Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Selamat datang kepada semua peserta dalam eksplorasi e-jerai 3.0 Kolokium Kajian Tindakan Peringkat Antarabangsa 2024. Pada petang ini, kita akan mulakan pembentangan kajian tindakan dan inovasi. Untuk pengetahuan semua, pembentangan dalam kolokium ini bersiaran dari studio kami di Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan, iaitu Studio Persada Impian, Unit Sumber dan Teknologi Pendidikan, Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan. Pembentangan akan berlangsung secara langsung selari dari tiga buah bilik pembentangan, iaitu di bilik 1, bilik 2 dan bilik 3 melalui channel YouTube PPD Kuala Mudayan MOE dan Facebook Live Sektor Pembelajaran PPD Kuala Mudayan. Sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan berada dalam bilik 2 bagi sesi yang pertama. Untuk tujuan pendaftaran, tuan-tuan dan puan-puan boleh isikan pautan yang kita berikan dalam chat box YouTube ini atau mengimbas QR code paparan skrin yang dipaparkan. Semua peserta akan diberikan sijil penyertaan hanya apabila tuan-tuan dan puan-puan menghantar borang penilaian kolokium yang akan dimuat naik pada hari akhir kolokium, iaitu pada hari Selasa, 28 Mei 2024. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita mulakan acara, pastikan anda semua sudah pun menekan butang like, share dan subscribe channel YouTube PPD KMY MOE. Untuk pengetahuan semua, moderator yang akan bertugas pada petang ini bagi sesi pembentangan ialah saya sendiri, Cikgu Zahira binti Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, pada petang ini merupakan sesi pertama bilik 2 untuk pembentangan eksplorasi e-jerai 3.0 Kolokium Kajian Tindakan Peringkat Antarabangsa 2024. Pada petang ini, sebanyak 6 pembentangan akan dilangsungkan. Saya rasa para pembentang sudah pun bersedia untuk membentangkan kajian tindakan masing-masing. Sebelum kita bermula, sekali lagi saya ingin peringatkan bahawa masa pembentangan ialah 8 minit sahaja. Mohon semua pembentang dapat mematuhi masa yang ditetapkan. Dalam pembentangan pada kolokium ini, kita tidak akan membuka masa untuk sesi soal jawab. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan boleh menulis soalan tersebut dalam chat box. InsyaAllah, para pembentang akan menjawabnya nanti. Berikut dibacakan senarai pembentang pada hari Isnin, 27 Mei 2024, sesi petang 2.30 hingga 3.30 petang. Giliran 75, Rashidah binti Osman dari SK Morak, Tumpat, Kelantan. Giliran 76, Nur Adilah binti Osman dari SMK Sungai Rambai, Melaka. Giliran 77, Won Kiao Lee dari SJKC Mahwah. Giliran 78, Naimah binti Sulung dari SMK Putrajaya Prisin 11-1. Giliran 79, Eng Li Yin dari Kolej Vocational Lebuh Chato. Giliran 80, Sakinah binti Osman dari SMK Aman Jaya, Sungai Petani. Dipersilakan cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya Ustazah Rashidah binti Osman daripada Sekolah Kebangsaan Morak, Tumpat, Kelantan. Hari ini saya akan membentangkan kajian tindakan saya, iaitu meningkatkan penguasaan Jawi murid tahun 3 melalui permainan sarang huruf.
Pengenalan atau refleks amalan semasa. Penguasaan dalam kemahiran tulisan jawi amat penting dalam pembelajaran pendidikan Islam kerana pendidikan Islam menggunakan tulisan jawi dalam setiap bidang yang diajar di sekolah rendah. Ketika sesi PDPC saya bersama murid tahun 3 Bestari, terdapat murid yang masih lemah dalam penguasaan jawi iaitu menyambung huruf jawi. Saya telah melaksanakan tinjauan awal iaitu melalui pemerhatian, temu bual dan ujian pra. Dan didapati mereka masih belum dapat membezakan huruf yang boleh disambung dan huruf yang tidak boleh disambung. Oleh itu, permainan sarang huruf telah dilaksanakan dalam kajian tindakan ini. Fokus kepada kajian tindakan ini ialah memfokuskan kepada isu penguasaan jawi murid tahun 3 Bestari dalam menyambung huruf jawi dan membantu murid tahun 3 Bestari memperbaiki dan meningkatkan penguasaan jawi melalui permainan sarang huruf. Metodologi kajian tindakan ini berpandukan model kajian tindakan oleh Kemis and McTaggart tahun 1988, di mana pertamanya dengan merefleksi daripada amalan PDPC, kemudian merancang, menyusun aktiviti, tindakan dan intervensi yang bakal diambil, kemudian seterusnya melaksanakan iaitu bertindak, selepas mengambil tindakan, memerhati dan ianya umpama segelurutan yang sentiasa akan berpusing, bermakna kajian tindakan akan selalu dilaksanakan. Berikut ialah tindakan yang telah dilaksanakan. Yang pertamanya, setelah dimaklumkan tadi, melaksanakan tinjauan awal iaitu pemerhatian semasa sesi PDPC, kemudian temu bual bersama murid-murid yang menjadi kumpulan sasaran, bagaimana mereka menghadapi masalah dalam menyambung tulisan jawi. Kemudian setelah mendapatkan maklumat awal, saya telah merancang, menyusun aktiviti, tindakan dan intervensi yang akan diambil. Untuk langkah pertamanya, saya telah melaksanakan ujian pra. Dan setelah melaksanakan ujian pra, setelah menganalisis data, kemudian barulah melaksanakan permainan sarang huruf. Sarang huruf ini ialah diperbuat daripada sarang telur yang telah digunakan. Kemudian saya telah menggunakan kertas-kertas warna yang telah dilaminate mengandungi huruf-huruf tunggal dan huruf perkataan yang bersambung. Kemahiran menyambung huruf jawi melalui permainan sarang huruf. Setelah murid-murid melaksanakan permainan sarang huruf, saya telah melaksanakan ujian POS untuk mengetahui sejauh manakah permainan sarang huruf berjaya meningkatkan kemahiran murid dalam menyambung huruf jawi. Berikut ialah dapatan kajian. Hasil dapatan kajian mendapati kumpulan sasaran yang terdiri daripada 12 orang murid menunjukkan peningkatan markah dalam ujian POS setelah menggunakan permainan sarang huruf. Keputusan ujian pra dan ujian POS berikut berwarna biru dan merah. Warna biru ialah ujian pra dan warna merah merupakan ujian POS. Dekat situ telah dapat dilihatkan warna merah ialah peningkatan, warna biru ialah semasa ujian pra. Hanya seorang sahaja yang belum melepasi yang objektif yang ingin dicapai. Ini membuktikan bahawa permainan sarang huruf telah menunjukkan, membuktikan berjaya untuk mencapai objektif. Berikut ialah rumusan dan perbincangan. Permainan sarang huruf membuktikan teknik didik hibur berjaya mengatasi isu yang dihadapi oleh kumpulan sasaran iaitu seramai 12 orang murid 3 Bestari. Kaedah ini boleh diaplikasikan dalam proses pengajaran dan pembelajaran untuk meningkatkan kefahaman murid. Seterusnya, sesetengah murid mempunyai cara pendekatan yang berbeza, sarang huruf berjaya mencapai objektif untuk kajian tindakan ini. Penerapan intervensi ini mampu menarik minat murid dalam memberikan pengalaman pembelajaran yang bermakna kepada mereka. Kesimpulannya, secara keseluruhannya, permainan sarang huruf meningkatkan penguasaan jawi murid dalam menyambung huruf jawi. Secara tidak langsung, apabila kemahiran, kefahaman dan minat meningkat, murid akan lebih berkeyakinan untuk membaca jawi.
Kesannya, mereka lebih memahami keindahan dan kepentingan tulisan Jawi sebagai salah satu warisan Islam dalam kehidupan mereka seharian. Yang paling penting, teknik didik hibur dalam permainan sarang huruf ini wajar diaplikasikan kepada guru-guru pendidikan Islam demi kemenjayaan murid dan mencapai objektif PDPC kita. Sekian sahaja pembentangan kajian tindakan saya. Semoga memberi manfaat kepada semua. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Nur Adila binti Osman, Guru Cemerlang Reka Bentuk dan Teknologi daripada SMK Sungai Rambai Melaka. Tajuk kajian saya ialah meningkatkan tahap penguasaan pentaksiran bilik darjah bagi reka bentuk elektrik kelas 2 pemutahir menggunakan Edutrik Metaverse. Pengenalan, Edutrik Metaverse adalah merupakan platform inovatif yang telah menggabungkan unsur-unsur bermain sambil belajar untuk memperkukuhkan pengajaran dalam subjek RBT. Sebelum ini, murid Dr. Mutahir hanya mendapat tahap penguasaan 4 dan 3 sahaja. Oleh itu, saya telah membuat kajian berkaitan tajuk terhasillah Edutrik Metaverse. Dalam era yang berkembang pesat, minat pelajar perlu digalakkan melalui inisiatif yang menarik serta relevan. Dengan Edutrik Metaverse, saya untuk membina ke generasi kreativiti. Saya bercita-citalah untuk melahirkan murid proaktif dan bertanggungjawab dalam menerajui cabaran teknologi pada masa hadapan. Fokus kajian di mana saya sebagai seorang guru, kaedah PDP yang saya menggunakan yang tidak menariklah perhatian murid saya. Yang kedua, kurang alat bantu mengajar berkaitan tajuk. Bagi pelajar pula, pelajar tidak berminat mengenai tajuk dan mereka merasa takut, risau kerana mereka tak dapat menguasai tajuk itulah. Kemudian pelajar juga tidak ingat tentang komponen-komponen elektrik dan tahap penguasaan PBD mereka sangat minimum. Objektif kajian umum di mana untuk menggalakkan minat murid mempelajari tajuk reka bentuk elektrik. Yang kedua, objektif khusus untuk meningkatkan kemahiran mengingat komponen-komponen elektrik dengan betul. Yang kedua, mengaplikasikan dalam menghasilkan produk elektrik. Yang ketiga, menyediakan permainan alternatif RBT dalam kalangan murid berasaskan konsep bermain sambil belajar. Kumpulan sasaran saya ialah 20 murid kelas 2 Tun Mutahir. Metodologi kajian yang telah saya gunakan adalah mengikut model WIN. Terdapat 4 langkah. Langkah pertama, merancang. Saya telah merancang tindakan penggunaan kaedah Edutrik bagi memahami dan mengingati anak murid saya berkaitan RBT, tajuk elektrik lah, fokus pada reka bentuk elektrik. Kemudian langkah kedua, saya telah bertindak mengikut perancangan yang telah saya rancang menggunakan Edutrik yang telah disediakan. Yang kemudian langkah tiga, saya membuat pemerhatian, telah mengumpul data melalui pemerhatian temubual bersama anak murid dan analisis dokumen. Dan langkah terakhir, saya membuat refleksi mengenai keberkesanan penggunaan permainan elektrik bagi murid saya mengingat subtopik reka bentuk elektrik. Ini merupakan tindakan yang dilaksanakan di mana penggunaan ICT dan teknologi ini akan menggalakkan guru mengamalkan kaedah pedagogi yang berpusatkan murid dan akan mengurangkan kebosanan murid untuk belajar. Kenyataan ini telah disokong oleh dapatan kajian yang dijalankan oleh BAS dan BASTAR pada tahun 2020. Langkah pertama, saya telah menghasilkan permainan ini adalah berbentuk games di dalam smartphone student. Kemudian ia ni merupakan VR lah, menggunakan aplikasi teknologi VR iaitu video reality. Saya menghasilkannya how to play, bagaimana untuk bermain Edutrik Metaverse. Kemudian ada paparan play untuk bermain, teruskan, ada keze, ada arahan lah untuk jam kan, sama ada untuk dia terus ke depan kan. Okay. Kemudian langkah tiga, ada stage one iaitu ada question one lah yang akan dikeluarkan. Jika pelajar salah di langkah empat, akan menunjukkan wrong, wrong lah, mengatakan wrong answer. Kemudian nombor lima, dia akan bagi hint untuk jawapan, untuk pelajar mencari jawapan. Nah, langkah 6, bila pelajar dapat menjawab dengan betul, dia akan tanda right lah dan akan dapat markah. Dia seperti sebuah game lah.
Dapatan kajian, kajian Rinis 2012 yang menyatakan pendekatan pembelajaran berbantukan permainan digital ini mampu untuk merangsang murid supaya lebih bermotivasi dengan dan melibatkan diri secara aktif dalam pembelajaran. So terdapat dua lah carta respon murid, sebelah kiri, sebelah kanan adalah perbandingan di antara ujian densit 1 dan ujian densit 2. Kalau kita lihat perbezaan sebelah kanan dan sebelah kiri terdapat perbezaan secara maksimum. Oleh itu, kajian saya ini telah disokong oleh Wigan 2016, permainan digital lebih menjadi pilihan dalam meningkatkan pendidikan kurikulum untuk mengekalkan fokus dan meningkatkan pengetahuan sedia ada. Ini merupakan perkembangan, rekod perkembangan murid dalam keberkesanan sebelum selepas. Murid saya mendapat TP 3 dan 4. Sekarang murid saya mendapat tahap pengawasan paling maksimum iaitu 6 dan 5. Kalau kita tengok sebelah kanan, okay, sebelah kanan ni terdapat beberapa produk lah, contoh produk yang mereka dapat hasilkan lah. Kalau kita lihat semuanya berfungsi lah. Kemudian rumusan bagi saya lah sebagai seorang guru, saya merasa satu kepuasan dalam saya mengajar. Kedua, saya dapat juga meningkatkan nilai profesional saya, pengetahuan serta kemahiran secara berperingkat-peringkat. Dan yang ketiga, saya dapat meningkatkan amalan dalam PDP saya, amalan baik lah. Okay, kemudian ada pelajar saya pula, pelajar saya merasa seronok untuk menghadiri kelas saya, okay, dapat memberikan ingatan jangka masa panjang kepada pelajar. Yang ketiga, dapat meningkatkan tahap penguasaan PBD murid saya. Kesimpulan yang dapat saya buat, dari mana dengan edutip metaverse ni, murid dapat meningkatkan kemahiran mengingat komponen-komponen itu dengan betul. Yang kedua, murid dapat mengaplikasikan dalam menghasilkan produk elektrik. Ketiga, pelajar saya lebih berminat dan memotivasi dalam PDP saya. Okay. Seterusnya, penggunaan elektrik juga membawa impak dalam transformasi pendekatan pembelajaran dalam kelas saya sendiri. Penambahbaikan yang akan datang, saya perlu perbanyakkan lagi soalan, berpandukan lagi dengan soalan-soalan melibatkan gambar rajah litar elektrik. Dan saya juga akan menambah stage, bilangan stage bagi setiap soalan supaya mendapat murid lagi mendapat pelbagai soalan yang berbagai bentuk. Okay, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera kepada panel hakim dan juga rakan-rakan seberjuangan. Nama saya Wen Kelly dari SJK Simawa. Tajuk kajian tindakan saya ialah meningkatkan penguasaan kata mazmur mantap melalui teknik jigsaw bagi murid tahun 4. Pengenalan bahasa Melayu adalah salah satu jenis bahasa yang bersifat direktif. Kata mazmur juga dieja bercantum dikenali sebagai kata mazmur mantap. Contohnya antarabangsa, memberitahu, matahari, kerjasama dan sebagainya. Dan teknik yang digunakan ialah teknik jigsaw merupakan satu teknik yang bertujuan untuk meningkatkan aspek kolaborasi dan semangat kebergantungan murid. Sasaran kajian pada kali ini terdiri daripada 6 orang murid dari sekolah SJK Simawa, terdiri daripada 4 orang murid lelaki dan 2 orang murid perempuan. Masalah sasaran kajian kali ini ialah seperti lemah dalam penguasaan bahasa Melayu, tidak menumpu perhatian dan penibatan pasif di dalam kelas. Fokus kajian. Murid tidak dapat mengenal pasti dan membezakan kata mazmuk dengan perkataan biasa. Yang kedua, boleh menguasai sesuatu perkataan dan tidak dapat membezakan perkataan tersebut sama ada kata mazmuk mantap atau tidak. Yang ketiga, murid berasa sangat bosan dan tidak memberi tumpuan. Objektif kajian. Pertamanya, mengenal pasti dan tahap penguasaan kata mazmur mantap dalam kalangan murid tahun 4. Yang kedua, menggunakan teknik jigsaw untuk meningkatkan pencapaian murid tahun 4 dalam penggunaan kata mazmur mantap. Yang ketiga, membantu guru menambah baik pengajaran kata mazmur mantap melalui teknik jigsaw. Soalan-soalan kajian tersebut direka berdasarkan objektif di atas. Pertamanya, adakah murid tahun 4 dapat menguasai kata mazmur mantap mengikut konteks dengan betul?
Yang kedua, adakan penggunaan teknik jigsaw dapat meningkatkan pencapaian murid tahun 4 dalam penguasaan kata mazmur mantap. Yang ketiga, adakah teknik jigsaw teknik ini dapat membantu guru menambah baik pengajaran kata mazmur mantap? Metodologi kajian. Yang pertamanya, pemerhatian pra dan pasca dengan penggunaan borang senarai semak pemerhatian pra dan pasca. Dan kita akan menganalisis item A1 hingga A6. Yang kedua, ujian pra dan post. Statistik diskretif. Dianalisis menggunakan peratusan dan juga pengiraan min. Yang ketiga, temubual. Temubual dengan guru bahasa Melayu menggunakan borang temubual berstruktur dengan menganalisis ulasan guru. Tindakan yang dilaksanakan. Langkah pertama, pemerhatian pra dilaksanakan untuk menilai dan mengenal pasti masalah atau isu yang dihadapi oleh murid. Yang kedua, ujian pra. Menguji dan mengetahui tahap atau penguasaan murid dalam penguasaan bahasa Melayu dari segi kata mazmuman. Yang ketiga, pelaksanaan teknik jigsaw dan pemerhatian pasca untuk penilaian yang kedua. Langkah keempat, ujian post untuk mengetahui peningkatan murid dalam penguasaan kata mazmur mantap. Yang kelima, temubual dengan guru bahasa Melayu dan mengenal pasti sama ada kajian ini atau teknik jigsaw ini keberkesanan dia macam mana dan macam mana dapat membantu guru dalam pengajaran PDP. Dapatan kajian dari segi pemerhatian, kita boleh melihat aspek A1 hingga A6 adalah dapat pemerhatian yang sangat rendah dan juga peserta kajian iaitu murid kita tidak dapat mengenal pasti kata mazmur mantap dan tidak dapat membezakan kata mazmur mantap dengan perkataan lain. Yang seterusnya, pemerhatian pasca. Kita boleh lihat selepas pelaksanaan teknik jigsaw, pemerhatian pasca dapat menunjukkan semua murid dapat menguasai kata mazmur mantap dengan berkesan dari aspek A1 hingga A6. Dari segi ujian pra dan post. Pada ujian pra, murid dapat markah yang lebih rendah dan ujian post murid dapat markah yang lebih tinggi. Perbandingan min markah ujian pra dan post, kita boleh lihat ujian pra dapat 22.5% dan ujian post dapat 97.5%. Perbezaan antara dua-dua ujian ini ialah 75%. Dan temubual dengan guru bahasa Melayu, kita boleh lihat teknik jigsaw ini berjaya membantu murid menguasai kata mazmur mantap dengan lebih berkesan, jelas dan efektif serta menjadikan kata mazmur mantap dapat dipelajari dengan lebih mudah. Dan akhirnya, murid berjaya menguasai kata mazmur mantap dengan lebih efektif dan berkesan melalui teknik jigsaw. Rumusan kekuatan kajian ini ialah meningkatkan minat murid, dapat melibatkan murid secara aktif serta menerapkan unsur kolaboratif, nilai kerjasama, kemahiran berkomunikasi dan sebagainya. Kelemahan kajian ini ialah penerangan melalui pertuturan guru menyebabkan murid sukar memahami dan BBM yang tidak menarik perhatian murid. Cadangan susuran atau penambahbaikan boleh dilaksanakan dengan penggunaan video menerangkan pelaksanaan teknik atau menggunakan video animasi. Yang kedua, membina BBM yang menarik. Yang ketiga, menambah pilihan instrumen kajian. Kesimpulannya, kajian tindakan ini berjaya dan dapat membantu murid menguasai kata mazmur mantap dan mendapatnya peningkatan dalam penguasaan tata bahasa bahasa Melayu. Akhirnya, murid dapat mengenali perkataan yang baharu terutamanya dari segi kata mazmur mantap. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.
Saya, Naimah binti Sulong dari SMK Putrajaya Presiden 11-1 akan membentangkan kajian tindakan bertajuk keberkesanan kaedah stesen permainan dalam menguasai konsep algebra. Matematik tambahan merupakan salah satu subjek elektif yang ditawarkan kepada murid tingkatan 4 dan 5. Melalui tinjauan saya perhatikan murid-murid di kelas 4 kali ini yang mengambil matematik tambahan tidak dapat menguasai konsep asas algebra. Semasa di menengah rendah, murid telah mempelajari konsep algebra menggunakan kaedah konvensional. Walau bagaimanapun, tidak semua murid mampu untuk menguasai cara tersebut, terutamanya di kalangan murid di tahap sederhana dan lemah. Jika diteliti dengan lebih mendalam, dapat dilihat masalah ini terjadi kerana penguasaan murid terhadap kemahiran, pengembangan dan pemfaktoran ungkapan algebra itu sendiri sangat lemah. Kebiasaannya, murid sering berpendapat bahawa ungkapan algebra bukan sahaja sukar, malah ia merupakan satu topik yang tidak menarik serta membosankan. Ini kerana kebanyakan konsep bagi ungkapan algebra banyak melibatkan konsep-konsep yang abstrak. Fokus kajian, murid tidak menunjukkan minat dalam topik ini. Yang kedua, murid cenderung untuk tidak langsung menjawab soalan berkaitan topik. Dan yang ketiga, memberi pengalaman sebenar kepada murid dalam menyelesaikan soalan algebra. Objektif kajian, objektif umum, murid boleh menyelesaikan soalan yang melibatkan algebra dan boleh mencapai tipik 6. Objektif kursus, membantu murid untuk menguasai konsep asas algebra dengan betul. Yang kedua, memberi pengalaman sebenar murid dalam mengaplikasikan konsep algebra dalam permainan. Dan yang ketiga, meningkatkan minat murid dalam mempelajari topik algebra. Metodologi kajian saya melalui 5 peringkat iaitu pemerhatian guru, pra-ujian, pelaksanaan kajian, pasca ujian dan soal selidik. Melalui pemerhatian guru, saya dapati murid lemah dalam asas algebra dan kaedah pengajaran konvensional tidak lagi sesuai pada abad ke-21. Sebelum melaksanakan program, murid tingkatan 4 diminta untuk menjawab soalan pra-ujian untuk menguji tahap kefahaman konsep. Daripada analisis pra-ujian, 16 orang murid tingkatan 4 telah dipilih untuk menyertai program stesen permainan algebra ini. Berikut ialah gambaran 5 stesen permainan ini. Murid dibahagikan kepada kumpulan dan perlu menghabiskan 5 stesen. Di setiap stesen, murid diajar kaedah mudah untuk menyelesaikan topik algebra. Kemudian diminta untuk menyelesaikan tugasan dengan kaedah permainan. Sekiranya murid berjaya menyelesaikan tugasan, akan diberikan hadiah. Hasil dari selesai program, murid tersebut dikehendaki menjawab soalan pasca ujian bagi menguji keberkesanan program stesen permainan algebra. Borang maklum balas telah diedarkan kepada semua peserta selepas program. Hasil daripada soal selidik yang diperolehi menunjukkan kaedah stesen permainan algebra memberi peluang kepada murid untuk belajar di dalam suasana yang menyeronokkan tanpa tekanan disoal oleh guru dan mengurangkan risiko hilang tumpuan ketika belajar. Hasil dapatan ujian pasca menunjukkan peningkatan ketara markah murid dalam ujian pra. Dari temubual bersama murid, murid semakin meminati pelajaran matematik tambahan kerana mereka sudah dapat memahami sesuatu topik dengan lebih mudah. Stesen permainan algebra ini telah membantu murid meningkatkan pencapaian dalam mata pelajaran matematik tambahan. Rumusan. Yang pertama, stesen permainan algebra dapat menunjukkan perbezaan yang signifikan dalam meningkatkan kemahiran murid tingkatan 4 menguasai konsep asas algebra. Yang kedua, stesen permainan algebra dapat mewujudkan persekitaran
pembelajaran yang kondusif dan menyeronokkan bagi murid. Semua murid memainkan peranan secara aktif. Stesen permainan algebra menyebabkan murid mengaplikasikan konsep algebra dalam bentuk visual yang lebih baik apabila mereka terlibat secara langsung dalam permainan ini. Strategi penyelesaian masalah dapat diadaptasi dalam permainan ini. Yang keempat, dapat meningkatkan motivasi dan keyakinan diri murid apabila mereka sendiri yang menyelesaikan pemfakturan algebra secara individu atau berkumpulan yang lebih mencabar dan menyeronokkan. Kesimpulan, untuk penambahbaikan kajian, perancangan yang lebih teliti serta arahan semasa aktiviti perlu diberikan dengan lebih jelas supaya aktiviti stesen permainan berjalan dengan lancar. Yang kedua, murid yang lemah memerlukan bimbingan daripada guru, dan yang ketiga, menjadi hasrat saya untuk memperkenalkan program ini kepada murid kelas lain dan juga menjalankan PLC kepada guru matematik juga. Cadangan kajian lanjutan, stesen permainan digunakan oleh guru lain dalam mata pelajaran STEM yang lain yang abstrak dan melibatkan pengiraan yang sukar supaya dapat menarik minat murid dalam mendalami teori topik yang diajar. Kaedah pengajaran bersifat tradisional tidak lagi sesuai digunakan dalam pembelajaran pada abad ke-21 ini. Untuk menyelesaikan masalah ini, guru perlu bersifat lebih kreatif dan inovatif dalam menambahbaik kaedah pengajaran dengan menghasilkan bahan bantu mengajar atau bahan manipulatif yang sesuai. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera, saya Eng Li Yin dari Kolej Vokasional Lebokater Ipoh Perak. Kajian tindakan saya bertajuk Pembelajaran Berasaskan Projek Berupaya Meningkatkan Motivasi Pembelajaran Bahasa Mandarin sebagai Bahasa Asing. Pembelajaran Bahasa Mandarin di Kolej Vokasional berdasarkan amalan pengajaran harian pengkaji, pengkaji lebih cenderung kepada penggunaan pendekatan kaedah tata bahasa terjemahan. Pengkaji akan menjelaskan perkataan baharu dalam bahasa Melayu, manakala pelajar akan melakukan penterjemahan pada perkataan dan ayat sama ada dari bahasa Mandarin kepada bahasa Melayu atau sebaliknya. Pada awal pengajaran, pelajar masih bersemangat dalam pembelajaran bahasa Mandarin. Namun, lama-kelamaan semangat pembelajaran pelajar semakin berkurang dan pasif. Pengkaji telah merujuk kajian lepas dan mendapat beberapa cadangan daripada kajian lepas, iaitu guru bahasa Mandarin boleh membina tugasan di mana pelajar berpeluang berlatih bahasa Mandarin. Dan guru bahasa Mandarin boleh menggunakan kaedah pengajaran berpusatkan pelajar yang boleh menggalakkan pelajar mengambil bahagian serta bekerjasama dalam proses pembelajaran. Oleh itu, pengkaji telah memilih pendekatan pembelajaran berasaskan projek PBP semasa pengajaran bahasa Mandarin. PBP merupakan pendekatan pengajaran di mana projek sebagai perantaraan yang menggabungkan pelajar, guru dan kandungan pengajaran. Berdasarkan kajian lepas, PBP menggalakkan pembelajaran secara kooperatif serta aktiviti yang berkaitan dengan kehidupan harian dapat memotivasikan pelajar dalam pembelajaran sesuatu bahasa asing. Fokus kajian tindakan ini adalah meningkatkan motivasi pembelajaran bahasa Mandarin. Ini adalah kerana motivasi menentukan seseorang berjaya atau tidak dalam pembelajaran bahasa asing seperti bahasa Mandarin. Sebenarnya terdapat beberapa kekangan dalam pembelajaran bahasa Mandarin di Kolej Vokasional. Pertama, boleh dikatakan kebanyakan pelajar merupakan kaum Melayu. Kedua, pelajar jarang didedahkan dalam kehidupan suasana bahasa Mandarin. Ketiga, waktu belajar di Kolej Vokasional panjang. Pelajar belajar dari pagi pukul 8 hingga petang pukul 5. Pelajar berasa sangat penat ketika menghadiri kelas bahasa Mandarin, terutamanya selepas kelas amali bengkel. Keempat, kaedah pembelajaran yang fokus pada penterjemahan menyebabkan suasana pembelajaran tidak aktif dan pasif.
Oleh itu, objektif umum kajian tindakan ini ialah meningkatkan motivasi pembelajaran pelajar bukan penutur jati dalam pembelajaran bahasa Mandarin dengan mengaplikasikan pendekatan pengajaran pembelajaran berasaskan projek PDP. Objektif khusus kajian tindakan ini ialah motivasi pembelajaran pelajar meningkat dari segi aspek motivasi intrinsik, motivasi ekstrinsik, nilai tugasan, kawalan kepercayaan pembelajaran, kepercayaan jangkaan keupayaan kendiri dan kebimbangan ujian dengan aplikasi pendekatan pengajaran pembelajaran berasaskan projek PDP. Kumpulan sasaran kajian tindakan ini ialah 23 orang pelajar diploma tahun 2 semester 4 program Teknologi Pemesinan Industri yang mengambil kursus Bahasa Mandarin 2. Semua pelajar ini merupakan kaum Melayu. Mereka hanya belajar Bahasa Mandarin 1 semasa semester 3. Mereka hanya tahu sedikit asas Bahasa Mandarin seperti nombor dan memperkenalkan diri sendiri. Data kajian tindakan ini dikumpulkan dengan menggunakan soal selidik motivasi pembelajaran. Pelajar mengisi soal selidik motivasi pembelajaran sebelum dan selepas intervensi dan data dianalisis secara deskriptif. Kajian tindakan ini dilaksanakan dengan mengaplikasikan instruksi PBP berdasarkan adaptasi model Stoller 1997. Instruksi PBP ini mengandungi 8 langkah yang dilaksanakan secara 4 fasa. Fasa pertama ialah merancang, fasa kedua ialah pelaksanaan projek, fasa ketiga ialah pembentangan pelajar dan fasa keempat ialah penilaian terhadap hasil akhir projek. Keputusan motivasi pembelajaran terdiri daripada keputusan kumulatif semua aspek berdasarkan skala Likert 4. Keputusan motivasi pembelajaran dianalisis dan dikategorikan berdasarkan tahap motivasi iaitu lemah, rendah, sederhana dan tinggi. Hasil analisis menunjukkan terdapat pengurangan bilangan peserta dalam tahap sederhana motivasi pembelajaran iaitu daripada 15 orang semasa tinjauan pra-intervensi kepada 9 orang semasa tinjauan pasca-intervensi. Manakala tahap tinggi motivasi pembelajaran mencatatkan peningkatan iaitu daripada 8 orang semasa tinjauan pra-intervensi kepada sebanyak 14 orang semasa tinjauan pasca-intervensi. Oleh itu, keputusan menunjukkan motivasi pembelajaran pelajar meningkat. Begitu juga dengan nilai purata min bagi aspek motivasi intrinsik, motivasi ekstrinsik, nilai tugasan, kawalan kepercayaan pembelajaran dan kepercayaan jangkaan keupayaan kendiri berlaku peningkatan, manakala nilai purata min aspek kebimbangan ujian berlaku pengurangan kerana kebimbangan ujian berkurangan apabila pelajar semakin yakin dengan pembelajaran. Aplikasi pendekatan PBP dalam kelas Bahasa Mandarin dapat mewujudkan suasana pembelajaran yang harmoni dan seronok. Ini kerana, pertama, kelas PBP yang bermula dengan persoalan yang berkaitan dengan projek telah menarik perhatian pelajar. Kedua, aktiviti pembelajaran rangkai kata dan ayat dengan bimbingan guru telah mewujudkan interaksi antara guru dan pelajar. Ketiga, projek kumpulan yang dilaksanakan memberi pelajar peluang berinteraksi antara satu sama lain. Keempat, pelajar berpeluang menggunakan bahasa Mandarin yang dipelajari. Kelima, penggunaan bantuan digital semasa pelaksanaan projek meningkatkan semangat pelajar dalam mempelajari bahasa Mandarin. Keenam, pembentangan hasil projek di kelas dan sesi penilaian terhadap hasilan projek telah mencetuskan suasana keseronokan dalam kelas Bahasa Mandarin. Ketujuh, perbincangan dengan rakan dalam kerja kumpulan mengurangkan kebimbangan pelajar dalam pembelajaran Bahasa Mandarin. Kesimpulannya, pendekatan PBP dalam pengajaran Bahasa Mandarin dapat membantu meningkatkan motivasi pembelajaran Bahasa Mandarin di kalangan pelajar. Guru Bahasa Mandarin digalakkan untuk mengaplikasikan pendekatan PBP semasa sesi pengajaran.
Dengan adanya aktiviti projek, bukan sahaja dapat membantu menyampaikan topik pembelajaran, malah dapat menghasilkan suasana penggunaan bahasa Mandarin yang telah dipelajari dan dapat mengaktifkan suasana sesi pembelajaran. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam madani. Saya Sakinah Binti Osman dari SMK Aman Jaya, Sungai Petani, ingin berkongsi hasil dapatan kajian tentang teknik pengajaran kreatif didik hibur dalam pengajaran pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan yang meningkatkan keupayaan psikososial serta meningkatkan keyakinan pelajar dalam penglibatan aktiviti luar bilik darjah. Dalam melaksanakan kajian ini, terdapat beberapa faktor yang menyebabkan kajian ini dijalankan, antaranya seperti pertama, keberkesanan pengajaran didik hibur, kedua, tindak balas psikososial pelajar, yang ketiga, melihat kuantiti kualiti penglibatan pelajar semasa pengajaran PJPK, dan keempat, melahirkan pelajar yang mempunyai sahsiah unggul. Fokus kajian saya dalam melaksanakan kajian tindakan ini ialah disebabkan oleh pelajar tidak mempunyai keinginan mempelajari pendidikan jasmani terutamanya secara formal. Kedua, menarik minat pelajar untuk aktif dalam aktiviti kurikulum. Ketiga, menerangkan tentang kelebihan aktiviti kurikulum. Dan yang keempat iaitu pelajar tidak mempunyai tahap psikososial yang baik, sama ada psikososial bersama guru dan psikososial bersama dalam kalangan pelajar. Objektif kajian mempunyai empat dalam kajian ini. Pertama, ingin mengetahui sejauh mana pengajaran dapat dikuasai oleh pelajar semasa pengajaran disampaikan. Kedua, memperbaiki kelemahan perancangan dan pelaksanaan. Ketiga, meningkatkan penglibatan pelajar untuk terlibat dalam aktiviti kurikulum. Dan keempat, meningkatkan tahap psikososial secara sihat. Metodologi kajian ini ialah, pertama, saya mengenal pasti pelajar iaitu melalui kelemahan pelajar itu sendiri. Kemudian, saya menjalankan pengajaran kreatif melalui kaedah didik hibur. Kaedah didik hibur ialah pengajaran melalui tunjuk ajar secara kreatif dan menarik minat pelajar untuk terus minat dan ingin mengetahui pengajaran yang ingin disampaikan. Kemudian yang ketiga, mewujudkan program-program co-curriculum. Antara program yang saya jalankan ialah seperti Carnival Co-Academic. Kedua ialah program Minggu Sains. Dan ketiga ialah program TVET. Kemudian saya mewujudkan agihan soal selidik berdasarkan pengajaran yang saya laksanakan. Seramai 25 responden terlibat. Kemudian dapatan kajian ini saya analisiskan dan mendapatkan skor dan min terhadap inovasi yang saya lakukan. Tindakan ini mengambil masa selama 6 minggu, di mana minggu pertama saya mengenal pasti masalah melalui penglibatan pelajar dan respon pelajar terhadap aktiviti yang telah dijalankan. Kemudian minggu kedua, pengajaran tahap kejegasan fizikal, iaitu saya melihat kesan dan akibat pengajaran disampaikan. Kemudian minggu ketiga, pengajaran sukan softball dan di mana pengajaran melalui didik hibur dijalankan. Kemahiran dan penghayatan dijalankan semasa pengajaran dilaksanakan. Kemudian minggu keempat, pengajaran sukan tenis di mana teknik didik hibur juga digunakan, iaitu melalui kemahiran dan penghayatan dalam pelajaran sukan tenis. Minggu kelima, pengajaran aktiviti kesenggangan iaitu melalui tajuk ikhtiar hidup di mana kemahiran dan penghayatan dilaksanakan melalui kaedah didik hibur. Kemudian selesai pengajaran dilaksanakan, saya mengagihkan soal selidik kepada pelajar yang mana pelajar ini dijadikan responden seramai 25 orang. Dapatan kajian mendapati
Kesan pengajaran didik hibur, pelajaran pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan terhadap penglibatan kurikulum dan psikososial pelajar ialah nilai min untuk bahagian A yang mewakili graf bar berwarna hijau mendapati 36.8 daripada 50 skor menunjukkan pengajaran yang diterima oleh pelajar mendapat respon yang positif. Kemudian, untuk bahagian B, penglibatan dalam kurikulum graf garif menunjukkan catatan 28.2 iaitu menunjukkan penglibatan pelajar dalam aktiviti kurikulum di tahap yang sederhana. Dan manakala di bahagian C iaitu graf garis terhadap psikososial pelajar menunjukkan di taraf yang sederhana dan agak baik. Tahap penerimaan pelajar terhadap pembelajaran PJPK melalui didik hibur mendapat tahap yang baik di mana kita melihat kepada keputusan 36.8 jumlah min yang diambil. Kemudian, pelajar mula mengetahui kelebihan aktiviti bilik darjah melalui aktiviti bilik darjah yang dilaksanakan. Secara rumusan yang dapat kita berikan, sebagai seorang guru, mestilah cakna dengan persekitaran dan pengajaran yang disampaikan. Kedua, keberkesanan kajian boleh dijadikan panduan dan untuk pihak pentadbir bolehlah memberikan penghargaan kepada guru dan pelajar untuk terus terlibat dalam aktiviti kurikulum serta aktiviti luar bilik darjah. Terima kasih. Alhamdulillah, selesailah sudah 6 pembentangan pada petang ini iaitu slot 2.30 petang hingga 3.30 petang. Kita akan teruskan dengan pembentangan kolokium Ijerai 3.0 untuk sesi petang slot 3.30 hingga 4.30 petang. Berikut dibacakan senarai pembentang pada hari Isnin 27 Mei 2024 sesi petang slot 3.30 petang hingga 4.30 petang. Giliran 93 Hasmina binti Mat Hassan dari Kolej Tingkatan 6 Seri Lipis. Giliran 94 Puvaneshwari anak perempuan Ramalingam dari SJKT Harvard Bahagian 1. Giliran 95 Yoga Lingam anak lelaki Subramaniam dari SJKT Ladang Lubuk Seginta. Giliran 96 Kiranjit Kaur anak perempuan Balbe Singh dari SMJK Sin Min. Giliran 97 Nazihah binti Idris dari SMK Bandar Tun Hussein On 2. Dan giliran 98 Muhammad Anas bin Muhammad Zain dari SMK Kota Masai 2. Dipersilakan cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Hasmina binti Mat Hassan dari Kolej Tingkatan 6 Seri Lipis, Kuala Lipis, Pahang. Tajuk kajian tindakan saya ialah Tak Kenal Maka Tak Cinta. Meningkatkan kesedaran kehadiran murid ke bilik bimbingan dan kaunseling dalam kalangan murid tingkatan 6. Pengenalan atau refleksi amalan semasa. Pengajian tingkatan 6 adalah pilihan dan jalan pintas. Hanya 3 semester atau 1 tahun setengah sahaja. Latar belakang murid yang berbeza dan pemahaman tentang unit bimbingan dan kaunseling hanya untuk murid yang bermasalah. Kehadiran murid ke bilik bimbingan dan kaunseling secara sukarela sangat rendah dan murid belum mengenali dan kurang kepercayaan terhadap etika kerahsiaan yang menjadi teras kepada guru bimbingan dan kaunseling di Kolej Tingkatan 6. Fokus kajian atau isu yang dihadapi. 1. Murid tingkatan 6 tidak berkunjung ke bilik bimbingan dan kaunseling secara sukarela. 2.
17 orang murid kelas 6 atas Ibnu Firnas tidak pernah berkunjung ke bilik bimbingan dan kaunseling sama ada semasa di sekolah dahulu atau semasa pengajian di kolej tingkatan 6. Yang ketiga, apabila menghadapi masalah, murid hanya melihat dari satu sudut sahaja dan tidak menjadikan unit bimbingan dan kaunseling sebagai tempat mendapatkan rujukan atau perkongsian. Dan yang keempat, cabaran kepada guru bimbingan dan kaunseling kerana tempoh pengajian yang singkat hanya 3 semester, murid berasal dari latar belakang yang berbeza, maka pemikiran mereka akan berbeza. Objektif kajian. Objektif umum, meningkatkan kesedaran murid berkunjung ke bilik bimbingan dan kaunseling secara sukarela. Objektif khusus, 1. Membantu murid 6 atas Ibnu Firnas hadir ke bilik bimbingan dan kaunseling secara sukarela. 2. Membantu murid mengenali perkhidmatan yang disediakan oleh unit bimbingan dan kaunseling. Dan yang ketiga, meningkatkan kepercayaan terhadap guru kaunseling. Metodologi kajian. Kajian tindakan ini menggunakan model kajian tindakan Lewin, iaitu merancang, bertindak, memerhati dan mereflek. Langkah 1, data pra satu kumpulan, data pra dan data pasca, lokasi Kolej Tingkatan 6, Daerah Lipis. Langkah 2, kaedah persempelan, rawak bertujuan, bilangan sampel 20 orang murid tingkatan 6. Langkah 3, prosedur pengumpulan data. Peringkat 1, data pra kehadiran murid ke UBK, pemilihan sampel dan intervensi. Peringkat 2, data pasca kehadiran murid ke UBK, analisis data dan perbincangan. Tindakan yang dilaksanakan dengan intervensi tak kenal maka tak cinta. 1. Menyediakan makanan minda iaitu kismis, kurma dan air zam-zam di bilik bimbingan dan kaunseling. Yang kedua, pengurusan bilik bimbingan dan kaunseling yang kondusif. Yang ketiga, mengaktifkan peranan pembimbing rakan sebaya PRS. Dan yang keempat, sesi bimbingan dan kaunseling secara individu atau perkelompok serta menjaga etika kerahsiaan. Hasil dapatan kajian menunjukkan kehadiran murid 6 atas Ibnu Firnas ke unit bimbingan dan kaunseling meningkat ke 100% selepas intervensi. Data berdasarkan buku rekod kehadiran murid ke bilik bimbingan dan kaunseling. Impaknya terdapat perubahan yang positif. Rumusan atau perbincangan kesan intervensi. 1. Memberi impak kepada pemikiran, emosi dan tingkah laku murid. Yang kedua, dapat meningkatkan kesedaran kehadiran murid ke bilik bimbingan dan kaunseling secara sukarela. Yang ketiga, kepercayaan kepada guru kaunseling meningkat. Dan yang keempat, mewujudkan pemikiran yang positif, minda yang sihat dan semangat untuk mencapai matlamat sebagai seorang murid yang berjaya. Kesimpulan, hasil kajian tindakan ini mampu meningkatkan kesedaran kehadiran murid ke bilik bimbingan dan kaunseling secara sukarela. Dan beberapa penambahbaikan untuk lebih ramai murid hadir ke bilik bimbingan dan kaunseling secara sukarela dari masa ke semasa untuk terus kekal menjadi pemegang amanah untuk murid. Akhir kata, dorong diri sendiri, percaya pada diri sendiri dan cintai diri sendiri. Jangan pernah meragukan siapa dirimu. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera para hadirin sekalian. Saya Purneswari Ramalingam dari SJKT Harvard Bahagian 1 akan membentangkan kajian tindakan yang bertajuk
meningkatkan kemahiran penukaran unit ukuran panjang dalam kalangan murid tahun 5 menggunakan math chart. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah hasil inovasi kajian tindakan saya, iaitu Matrix Explorer Foldable Chart yang diberi nama math chart. Chart ini boleh dilipat kepada beberapa bahagian mengikut penukaran unit ukuran panjang. Contohnya, untuk sentimeter dan milimeter, chart ini perlu dilipat kepada 2 kotak. Untuk meter dan sentimeter, perlu dilipat kepada 3 kotak. Chart ini boleh ditulis dan dipadam dan digunakan untuk membuat penukaran unit ukuran panjang yang melibatkan milimeter, sentimeter, meter dan kilometer. Seperti mana kita semua sedia maklum, penukaran unit ukuran panjang adalah suatu kemahiran yang harus dikuasai oleh murid-murid sekolah rendah. Murid-murid perlu darab atau bahagi dengan 10, 100 ataupun 1000 untuk membuat penukaran unit ukuran panjang. Berdasarkan refleksi PDPC yang lalu, saya mendapati murid-murid tidak menguasai kemahiran penukaran unit ukuran panjang. Mereka juga tidak mendapat menjawab soalan-soalan yang diberikan dan juga mereka tidak berminat untuk menjawab soalan-soalan unit ukuran panjang. Ini menyebabkan suasana kelas saya tidak ceria. Maka, saya cuba mencari apakah punca yang menyebabkan keadaan sebegini di dalam kelas saya. Saya menggunakan beberapa kaedah untuk meninjau masalah ini. Yang pertama adalah pemerhatian. Daripada pemerhatian yang dibuat, saya mendapati murid-murid mengalami kekeliruan untuk darab ataupun bahagi dengan 10, 100 ataupun 1000. Hasil daripada temubual, murid-murid menyatakan mereka cepat lupa formula penukaran unit ukuran panjang. Hasil daripada ujian pura yang dijalankan, saya mendapati kebanyakan jawapan murid adalah salah. Mereka juga tidak dapat menjawab ke semua soalan yang diberikan. Maka saya bercadang untuk menjalankan kajian tindakan untuk mengatasi kesemua masalah yang disebutkan tadi. Saya menjalankan kajian tindakan berdasarkan teori Jean Piaget. Berdasarkan teori Jean Piaget, PDPC hendaklah dilaksanakan berpandukan tahap pemahaman murid. Pelbagai bahan bantu mengajar harus digunakan. Murid-murid memerlukan aktiviti hands-on, contoh-contoh konkret dan analogi perlu digunakan untuk memudahkan pemahaman murid. Maka, kajian saya berfokus kepada masalah penukaran unit ukuran panjang. Dan untuk melihat sejauh mana penggunaan math chart dapat meningkatkan kemahiran penukaran unit ukuran panjang. Objektif kajian saya yang pertama adalah meningkatkan tahap penguasaan kemahiran penukaran unit ukuran panjang. Kedua adalah untuk meningkatkan minat murid tahun 5 dalam kemahiran penukaran unit ukuran panjang menggunakan math chart. Soalan kajian saya pula yang pertama adalah adakah murid ataupun adakah math chart dapat meningkatkan tahap penguasaan kemahiran penukaran unit ukuran panjang dalam kalangan murid tahun 5? Kedua, adakah math chart dapat meningkatkan minat murid tahun 5 dalam kemahiran penukaran unit ukuran panjang? Metodologi kajian adalah, kajian ini dijalankan berdasarkan model kajian Kurt Lewin, iaitu merancang, bertindak, memerhati dan mereflek. Responden kajian adalah seramai 17 orang murid dari tahun 5. Alat atau instrumen yang digunakan adalah ujian, iaitu ujian pra dan ujian post. Analisis dokumen adalah daripada lembaran kerja dan temubual. Kaedah yang digunakan untuk analisis data adalah kaedah kualitatif dan kuantitatif. Maka, tindakan yang dilaksanakan adalah berdasarkan model kajian tindakan Kurt Lewin. Saya menjalankan kajian ini selama 4 minggu. Peringkat pertama, saya merancang, iaitu saya mendiagnosis masalah murid, merancang proses intervensi untuk menyelesaikan masalah murid dengan math chart. Pada peringkat kedua, saya bertindak dengan melaksanakan proses intervensi. Saya mengajar murid-murid bagaimana untuk menggunakan math chart untuk menukar unit ukuran panjang. Murid-murid dilatih dengan pelbagai jenis soalan agar murid lebih mahir menggunakan math chart. Seterusnya, saya menjalankan pemerhatian untuk mengutip dan menganalisis data. Pada peringkat keempat, saya membuat tafsiran hasil analisis data dan mengenal pasti sama ada perlu kitaran seterusnya ataupun tidak. Hasil daripada kajian yang dijalankan, saya dapat dapatan kajian daripada soalan kajian yang pertama. Adakah math chart dapat meningkatkan tahap penguasaan kemahiran penukaran unit ukuran panjang dalam kalangan murid tahun 5? Ya, tuan-tuan. Hasil daripada pemerhatian yang dibuat, murid-murid dapat menjawab soalan dengan cepat. Daripada temubual, saya mendapati murid-murid dapat menukar unit ukuran panjang
tanpa operasi darab dan bahagi, murid-murid jawab juga dapat menjawab ke semua soalan dengan betul. Dapatan kajian untuk soalan kedua adalah, adakah math chart dapat meningkatkan minat murid tahun 5 dalam kemahiran penukaran unit ukuran panjang? Ya, tuan-tuan dan puan-puan, daripada pemerhatian yang dibuat, murid-murid lebih fokus ketika menyiapkan tugasan. Suasana kelas pun menjadi lebih ceria. Murid-murid juga seronok dan gembira menggunakan math chart. Yang ini adalah hasil dapatan kajian saya. Yang ini adalah bukti murid-murid telah menguasai kemahiran penukaran unit ukuran panjang. Gambar pertama adalah gambaran lembaran kerja murid di mana murid-murid dapat menjawab ke semua soalan yang diberikan. Gambar kedua adalah kertas ujian wasa. Murid-murid dapat menjawab soalan unit ukuran panjang dengan betul menggunakan kaedah math chart. Gambar seterusnya adalah murid-murid lebih fokus ketika menyiapkan tugasan. Seterusnya, yang ini adalah dapatan kajian. Graf ini menunjukkan perbandingan markah ujian pra dan ujian post di mana markah ujian post lebih tinggi berbanding dengan markah ujian pra. Yang ini adalah cara penggunaan math chart. Contohnya, 56mm ditukarkan kepada sentimeter. Murid-murid harus menulis 56mm selari dengan kotak milimeter dan memindahkan nombor tersebut di kotak selari dengan sentimeter. Jawapannya adalah 5.6 cm. Murid-murid juga boleh mendapatkan jawapan unit gabungan daripada math chart ini. Yang ini adalah sedutan rakaman video yang dijalankan di dalam kelas. Murid-murid dapat menjawab soalan unit ukuran panjang dengan cepat. Mereka juga dapat menumpukan perhatian yang lebih fokus untuk menjawab soalan-soalan unit ukuran panjang. Kesimpulannya, murid-murid memerlukan teknik yang mudah untuk menguasai sesuatu kemahiran. Bahan konkret perlu digunakan dalam PDPC kerana murid-murid sekolah rendah memerlukan sesuatu yang konkret untuk memudahkan pemahaman mereka. Saya juga berasa bangga kerana berjaya membantu murid-murid menguasai kemahiran dan dapat menambah baik amalan pengajaran saya. Cadangan kajian seterusnya, saya akan menggunakan math chart ini untuk membantu murid-murid menguasai kemahiran penukaran unit jisim dan isi padu. Saya juga akan perkenalkan dan perluaskan math chart ini kepada semua sekolah rendah agar murid-murid sekolah tersebut menguasai kemahiran ini. Sekian, terima kasih. Selamat sejahtera, saya Yoga Linggam, anak lelaki Subramaniam dari STKT Ladak Lubos Kinta ingin membentangkan kajian tindakan bertajuk Meningkatkan Kemahiran Menyelesaikan Masalah Berayat Matematik Operasi Tolak Tahun 4 dengan menggunakan kaedah model bar. Kemahiran menyelesaikan masalah berayat matematik memainkan peranan penting dalam kehidupan seharian manusia. Kaedah menghafal tanpa pemahaman yang sempurna tidak membantu dalam pembelajaran jangka panjang. Guru perlu mengambil inisiatif untuk mempelbagaikan kaedah pengajaran bagi membudayakan kemahiran menyelesaikan masalah berayat matematik. Penggunaan model bar adalah salah satu kaedah yang sangat berkesan untuk meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah berayat matematik. Model bar ditakrifkan sebagai melukis gambar raja petak secara visual dan digunakan oleh murid dalam menyelesaikan masalah matematik berayat. Berikut adalah satu contoh ayat matematik di mana murid-murid akan membaca ayat tersebut dan memindahkan maklumat kepada model bar dan cuba menyelesaikannya. Pernyataan masalah. Murid berpendapat penyelesaian masalah dalam ayat matematik susah dan membosankan. Murid-murid menunjukkan kelemahan dalam penyelesaian masalah berayat matematik operasi tolak. Ujian diagnostik menunjukkan murid gagal menguasai penyelesaian masalah operasi tolak dalam ayat matematik. Fokus kajian. Kajian yang dijalankan ini adalah berfokus untuk menambah baik amalan PDPC untuk mengajar murid galus tahun 4, meningkatkan kemahiran menyelesaikan masalah operasi tolak dalam ayat matematik dengan menggunakan kaedah model bar.
kumpulan sasaran 3 orang murid gadis, yaitu 2 orang murid lelaki dan 1 murid perempuan dari kelas tahun 4. Objektif kajian, untuk menambah baik amalan PDPC agar meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah operasi tolak dalam ayat matematik murid tahun 4 dengan menggunakan kaedah modal bar. Soalan kajian, bagaimana saya menambah baik amalan PDPC agar meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah operasi tolak dalam ayat matematik murid tahun 4 dengan menggunakan kaedah modal bar? Berikut adalah tinjauan kajian-kajian lepas didapati 3 teori, iaitu teori skema, teori konstruktivisme dan teori pembelajaran Brunner telah digunakan. Dalam kajian ini, saya menggunakan teori skema oleh Bartlett 1932 dan ini kerana ia membantu memahami dan mengingat maklumat baru dengan cepat dan efisien. Ia juga sesuai digunakan untuk murid galus. Metodologi kajian. Kajian ini berdasarkan model Camus and McTaggart, 4 langkah dalam kajian tindakan, iaitu tinjauan awal, merancang, bertindak dan memerhati dan mereflekt. Kaedah pemerhatian, semakan dokumen dan markah ujian digunakan untuk mengumpul data. Data yang dikumpul dianalisis secara deskriptif. Tindakan yang dilaksanakan, pengenalan kaedah model bar. Murid-murid belajar cara melukis gambar raja petak dan memindahkan maklumat daripada ayat matematik. Murid diberi peranan seperti membaca ayat matematik, melukis gambar raja petak dan memindahkan maklumat dan menyelesaikan masalah. Proses ini dilakukan secara bergilir. Murid-murid melakukan operasi tolak dalam penyelesaian masalah ayat matematik. Dari segi pemerhatian pula, semua murid memainkan peranan dengan baik. Murid-murid sangat seronok dan gembira melakukan aktiviti ini. Murid menghadapi masalah dalam pembacaan teks. Refleksinya, mendapati kaedah ini menarik perhatian murid dan mendapat membantu antara satu sama lain. 2 daripada 3 orang murid menghadapi masalah pembacaan dan pemahaman ayat matematik. Aktiviti 2, penggunaan Microsoft Word 365 menggunakan bantuan Read Aloud, fungsinya membaca teks perkataan demi perkataan. Setelah mendengar teks, murid cuba menyelesaikan masalah berayat matematik. Pemerhatian, murid-murid berasa sangat teruja dan seronok. Murid menggunakan fungsi Read Aloud berulang kali untuk memahami ayat matematik. Boleh menyelesaikan masalah walaupun mengambil masa yang lama. Refleksinya mendapati kaedah ini meyakinkan semua murid, khidmat membaca teks membantu memahami ayat matematik. Murid-murid menguasai kaedah melukis model bar dan menyelesaikan masalah. Ini adalah gambar-gambar dan video daripada aktiviti 1 dan aktiviti 2. பல்கலைக் கழகத்தில் நூலகத்தில் 120 மாணவர்கள் வாசித்துக் கொண்டிருந்தனர். அவர்களில் 68 மாணவர்கள் தமிழர்கள் என்றால் மற்ற இறந்தவரின் எண்ணிக்கை எவ்வளவு? Berikut adalah dapatan kajian daripada markah ujian, analisis dokumen dan pemerhatian. Ini telah membuktikan bahawa kaedah model bar sesuai digunakan. Perbincangan, saya dapat melihat perubahan dan perkembangan murid dalam penyelesaian masalah berayat matematik dalam operasi tolak. Ini adalah selari dengan dapatan Wong 2020. Kaedah melukis gambar raja petak dapat mengubah tingkah laku murid. Ini adalah selari dengan dapatan Moring et al. 2017. Membantu memahami dan mengingat maklumat dengan cepat dan efisien. Ini menyokong teori skema oleh Bartlett 1932. Ujian formatif membuktikan bahawa saya telah mencapai objektif yang ditentukan. Saya dapati penggunaan model bar mampu meningkatkan kemenjadian murid. Cadangan, kajian ini juga boleh dijadikan panduan oleh guru lain dalam melaksanakan tindakan intervensi bagi kajian akan datang.
mencadangkan agar kajian difokuskan kepada murid-murid lalu sahaja di kelas lain. Kesimpulan, penggunaan model BAL dapat meningkatkan penguasaan kemahiran penyelesaian masalah operasi tolak dalam kalangan murid Galus tahun 4. Sekian, terima kasih. Salam Madani. A very good day to everyone. I'm Teacher Kiran from SMJK Sinmin Sungai Petani, Kedah. And today I'm going to present on Let's Teach Talk. Using TikTok to motivate low-performing upper secondary students to learn English. With the integration of digital technologies into language learning, it has become a trend for educators as well as learners to use digital devices to learn, because these provide innovative ways to engage and motivate learners to learn English. What more through social media platforms, because these are powerful tools for language acquisition. Why teach talk? As we know, TikTok provides awesome visual and auditory learning where students are able to learn by just watching and listening to videos. This is a form of motivation and engagement in especially English language learning. Plus, the videos are short and digestible, and they are really creative with the use of filters, music, and whatnot. The research focuses on 20 low-performing students from 3 of my Form 5 classes. These students are low-performing and not motivated to learn English. Because, as we know, Sinmin is a conforming Chinese school with a homogeneous environment where the enrollment is actually around 95% of Chinese students who actually prefers to use their mother tongue to communicate. Therefore, they don't feel the need to use English to speak to one another. So that is why I have created this intervention, which I named Let's Teach Talk, to motivate as a supplementary tool to complement traditional classroom learning and teaching and learning, whereby they only use textbooks and other forms of materials, printed materials. So I was thinking, why not teach them using videos, which is a trend among youngsters, especially students, to get them engaged in the English language lesson and also to encourage them to love learning English. And sooner or later, I wish to see a boost in their English language marks, especially in SPM. This data is collected using qualitative method, whereby I observe these students in the classroom during lesson, and I also used some survey questions via Google form to get the responses I need from these students. I started this study in February 2024, which is already 4 months now, and it's going to be ongoing till September when they sit for their SPM speaking and written papers. So all they need to do is very simple: watch the videos I create, and these videos are tailored specifically for these students' need. And they need to watch, and the focus is more on speaking and writing skills. These students are just needed to watch these videos, and later on there are activities that I give the students similar to the videos posted. I test them. This is a form of testing. So using observation, I can see that there are changes and improvements, positive improvements of course, and these students are willing to learn and to try. When it comes to speaking, they are able to actually provide longer responses rather than just a one or two word answer. As for writing, they are more confident because they know how to plan and write their essays, because it's all shown very clearly in my TikTok videos.
Through these observations and responses, a notable increase in motivation and engagement is seen clearly among these 20 low-performing students. When I use this Let's Teach Talk intervention, they are more enthusiastic about learning English because it's fun and at the same time effective for them. Through their responses in Google Form, most of them, almost full, okay, almost all of them prefer watching videos or movies to learn English rather than to read materials. But when it comes to watching movies, it's going to take a lot of time. So short videos like TikTok, as short as 1 minute, they're able to learn a lot. Through the open-ended question responses, all these 20 students showed positive responses towards learning English using Let's Teach Talk method, which is using TikTok. In fact, there is one student who commented that he enjoys learning using TikTok because he can always go back and replay to the parts that he does not understand. So, after this 4 months of practicing, I feel TikTok is indeed a captivating and powerful motivational tool for low-performing students in my school, especially these 20 low-performing students, not only them, but also students all over Malaysia, because I get to see comments and questions posted on my videos asking a lot about what they need to know about speaking especially and writing. So it's actually a dynamic and visually appealing tool for them to learn. And the best part, it's only bite-sized. That means it's not very long and it's very easy to learn. So I feel Let's Teach Talk can do wonders. And it's not going to stop here. I am going to continue to create more videos, to produce more videos to help also the low-performing lower secondary students as well as primary students to boost their spirits to learn English and to feel more confident. With that, I would like to thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a good day to esteemed judges. My name is Naziha Idris and I am from SMK Bandar Tun Hussein Onto Ceras, Selangor. Today I will present my action research project titled Brainscape BioBlitz Turbocharging Memorization of Biology Concepts with Hybrid Methods. Biology is a critical subject in the STPM curriculum, essential for fostering students' understanding of themselves, their environment, and scientific inquiry. However, many students find it challenging to master the complex concepts and extensive terminology. This difficulty was evident in the high failure rate in the semester 1 trials exam, largely due to time constraints and the substantial memorization required. So my research focuses on the key issues students faced: difficulty in memorizing and understanding biology concepts, overwhelming scientific terminology, limited time for comprehensive review, moderate to weak mastery levels among students. The objective of my research were to enhance students' understanding and retention of biology concepts, to create a flexible and accessible review medium, to improve study habits through hybrid learning methods, to increase students' engagement and performance. For research methodology, my target group consisted of 7 STPM semester 2 students. I collected data through interviews, observations, and pre-post tests. I also gathered feedback using Google Forms before and after implementing Brainscape.
I use the Brainscape apps for creating and reviewing flashcards and perform a thematic analysis of the feedback. Comparative analysis was conducted to assess pre- and post-intervention performance. For action taken to address the challenges, I introduced Brainscape BioBlitz to students, which is an application using Brainscape apps that is completely free. These apps allow students to create flashcards, share them with classmates, and study them on both the website and the mobile apps using scientifically proven adaptive learning technology. The hybrid learning method enables students to use Brainscape in both school and out-of-school sessions. In this action research, I focus on e-flashcards with the subtopic structure of hemoglobin. This action taken involve classroom instruction, the use of Brainscape for spaced repetition and active recall, and the personalized flashcard creation and regular review sessions. For research finding, my findings shows a significant improvement in students' mastery of biology concepts. As you can see on this on the slide, the pretest has been given before applying Brainscape BioBlitz, and the post-test have been given after applying Brainscape BioBlitz, and these have been done within 14 days, and all students got higher marks in post-test. The students also demonstrated enhanced retention and understanding of complex topics. This can be seen on the class mastery from the Brainscape apps of the students. And for the feedback, the students that have been collected via Google Forms, the result was overwhelmingly positive, highlighting the development of effective study habits and increased engagement. So in summary, student use of the Brainscape in hybrid learning actually has been proven effective in addressing the challenges that students faced. Through active recall with spaced repetition and personalized learning via custom flashcards, students have tailored the learning experience to match students' pace and needs. This has resulted in an enhanced learning process where content delivery is effective and engagement is heightened. Overall, the research demonstrates the potential of tech-enhanced learning in overcoming memorization challenges, improving biology concept mastery, and fostering better study habits and engagement. So looking ahead, I recommend expanding the use of Brainscape to other subtopics in biology, continuous monitoring and feedback for further improvement, training teachers on effective hybrid learning strategies also can be applied on the practical innovation category, and the fourth, encouraging students' collaboration and sharing of flashcards. So with these presentations, thank you for your attention, and I end my presentation with Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good day. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada para juri serta hadirin hadirat sekalian. Saya Muhammad Anas bin Muhammad Zain daripada SMK Kota Masai 2 Johor hari ini tampil untuk membentangkan tajuk kajian tindakan saya, iaitu meningkatkan pengetahuan fakta dalam mata pelajaran sejarah melalui penulisan nota SMS satu muka surat dalam kalangan pelajar grade C dan ke bawah. Apa itu nota SMS? Nota satu muka surat, di mana daripada 503 muka surat tadi, saya ringkaskan menjadi 20 muka surat sahaja seiring dengan 20 bab yang para pelajar perlu baca.
Idea ini timbul melalui refleksi di mana markah peperiksaan pertengahan tahun para pelajar saya tidak memberangsangkan, di mana ada 50% pelajar yang masih berada di bawah tahap penguasaan minimum. Apabila saya melaksanakan analisis daripada markah peperiksaan mereka, saya mendapati bahawa pelajar tidak menguasai soalan yang memerlukan mereka untuk mengetahui pengetahuan fakta sejarah. Dan melalui temubual serta pemerhatian saya di dalam kelas, pelajar tidak gemar membaca buku teks kerana buku teks yang terlalu banyak muka surat, dan pelajar tidak mempunyai nota berkualiti serta cara untuk belajar dengan baik. Oleh itu, fokus kajian tindakan saya ialah untuk meningkatkan pengetahuan fakta sejarah melalui kaedah yang berkesan. Mengapa ini penting? Kerana dalam DSKP mata pelajaran sejarah tingkatan 4 dan 5, tahap penguasaan 1, 2 dan 3 memerlukan pelajar untuk menguasai pengetahuan dalam fakta sejarah. Oleh itu, isu yang ingin saya selesaikan di sini adalah untuk pelajar yang tidak menguasai fakta ini dan yang tidak mempunyai kaedah yang berkesan. Objektif umum kajian saya ialah untuk memupuk minat pelajar dalam mempelajari sejarah melalui kaedah mudah dan berkesan. Dan objektif khusus ialah untuk meningkatkan penguasaan pengetahuan fakta dalam mata pelajaran sejarah sekaligus meningkatkan peratusan markah pelajar dalam peperiksaan mata pelajaran sejarah, terutamanya SPM. Pelajar sasaran saya ialah 15 orang pelajar tingkatan 5, di mana 9 orang lelaki dan 6 orang perempuan. Dan mereka ini ialah pelajar yang memperoleh keputusan C+ ataupun 59% dan ke bawah dalam ujian peperiksaan pertengahan tahun, di mana itu ialah ujian pra dalam kajian ini. Kemudian saya memperkenalkan mereka dengan nota SMS dalam tempoh bulan Ogos sehingga Oktober, dengan memperkenalkan juga teknik untuk menggunakan nota SMS ini. Dan akhir sekali, saya menilai peningkatan atau kajian ini melalui peperiksaan percubaan SPM. Nota SMS ini bukan digunakan hanya menulis sahaja, namun ia perlu digunakan dengan empat fasa ini. Yang pertama, fasa pengenalan nota SMS ini, di mana saya sebagai guru memperkenalkan mereka kaedah ataupun cara untuk mendapatkan maklumat daripada buku teks dan bagaimana untuk tulis di dalam nota ini. Ini amat penting kerana melalui modeling model yang telah dirancang ataupun yang telah dibuktikan oleh Bandura, memerlukan kita mengajar dahulu pelajar untuk melaksanakan perkara yang betul. Kedua, setelah itu, mereka harus membuat penulisan nota SMS ini semasa saya mengajar. Hal ini kerana melalui kajian Oskemark 2019 telah mendapati bahawa mencatat sambil mendengar penerangan mampu memberi kesan yang positif dalam pemahaman pelajar tersebut. Seterusnya, apabila mereka telah selesai menulis nota tersebut, saya akan melaksanakan semakan. Ini sangat penting agar mereka tahu mereka menulis nota mengikut standard dan semua isi yang sepatutnya ada di dalam nota tersebut telah ditulis. Dan akhir sekali, penulisan semula nota menggunakan nota SMS yang kosong. Perkara ini dilakukan seminggu selepas mereka telah mendengar penerangan daripada saya. Hal ini dilakukan kerana melalui kajian Yale dan Danowski, mereka mendapati bahawa teknik active recall, di mana pelajar cuba mengingat kembali dan menulis apa yang mereka telah pelajari, merupakan satu teknik yang sangat berkesan berbanding dengan teknik membaca atau mengulang kaji dengan hanya highlight atau gariskan nota seperti biasa. Jadi keempat-empat fasa ini telah saya laksanakan menggunakan nota SMS ini.
Dan hasilnya dapatan kajian saya ialah 100% pelajar telah menunjukkan peningkatan peratusan markah dalam ujian percubaan SPM. Di mana purata markah peningkatan mereka ialah 17 markah. Kalau kita lihat dalam rajah 2, perbandingan markah pra dan post merupakan beza yang positif. Di mana julat markahnya daripada 6 hingga 29 peningkatannya. Dan 93% pelajar telah bersetuju penggunaan nota SMS ini meningkatkan minat mereka dalam mata pelajaran sejarah. Dan ini merupakan grade, peningkatan grade daripada pra dan post di mana awalnya C dan ke bawah dan selepas itu A, B dan C peningkatannya. Rumusannya hanya dengan satu muka surat dan isi penting sahaja, nota ini mampu meningkatkan pemahaman dan pengetahuan dalam fakta sejarah dan dilengkapi dengan kaedah active recall yang membantu pelajar untuk memahami isi pengetahuan fakta tersebut. Kesimpulannya, pendekatan ini sangat berkesan kerana tercapainya objektif untuk meningkatkan pengetahuan fakta sejarah dan terbukti melalui peratusan markah mereka yang meningkat. Dan kajian ini ialah berdasarkan bukti dan penggunaan nota ini telah diperluaskan di dalam sekolah saya dan telah dijadikan modul di dalam sekolah saya. Akhir sekali, pada masa hadapan, saya ingin mendigitalkan nota SMS ini supaya ia mudah diakses dan saya ingin integrasikan penggunaan warna dalam nota SMS ini kerana ia akan mempercepatkan tempoh hafalan para pelajar. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Alhamdulillah, selesailah sudah 28 pembentangan pada pagi dan petang ini. Kita akan meneruskan pembentangan dalam kolokium kita dalam sesi akan datang, iaitu pada esok pagi 28 Mei 2024, Selasa jam 9 pagi. Untuk terus mengikuti pembentangan dalam kolokium ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh dapatkan pautan melalui channel YouTube PPD Kuala Mudayan MOE dan Facebook Live Sektor Pembelajaran PPD Kuala Mudayan atau dengan membuat imbasan seperti yang dipaparkan ini. Suka saya ingatkan sekali lagi kepada para penonton sekalian, jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan haruslah membuat pendaftaran. Sila isikan pautan yang kita berikan dalam chat box YouTube ini atau mengimbas QR code yang terdapat pada skrin yang dipaparkan. Semua peserta akan diberikan sijil penyertaan hanya apabila tuan-tuan dan puan-puan menghantar borang penilaian kolokium yang akan dimuat naik pada hari akhir kolokium, iaitu pada hari Selasa 28 Mei 2024. Sampai jumpa lagi esok. Sekian, terima kasih. KMY melangkah lebih jauh dengan hebat. KMY number one. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani, salam KMY number 1. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma antas salam wa minkas salam. وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام يا سلام سلمنا أجمعين واجعلنا من عبادك الصالحين يا الله يا رحمن يا رحيم. Segala pujian untuk Allah, pencipta dan pentadbir sekalian alam. Selawat dan salam ke atas semulia-mulia Nabi dan Rasul junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke atas ahli keluarga dan para sahabat baginda semuanya. Ya Allah, kau berikan nikmat dan kasih sayangmu kepada kami agar kami dapat merasai rahmat dan kebaikanmu dalam apa jua perkara yang kami lakukan. Allahumma ya rabbal kainati wa qadiyal hajat,
Kami merafakkan rasa kesyukuran kepadamu kerana telah mengizinkan kami untuk berada dalam eksplorasi Jerai 3.0. Kolokium kajian tindakan peringkat antarabangsa tahun 2024. Pada hari kedua ini agar diberkati dan dirahmati Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kolokium ini akan menjadi medan yang subur kepada para pembentang dalam menyampaikan hasil kajian mereka agar dapat menjadi panduan dan ikutan kepada para warga pendidik dalam menghasilkan kaedah pembelajaran seiring dengan pendidikan masa kini. Allahumma ya wasi'al maghfirah wa ya munzilal barakah wal rahmah, satukalah hati-hati kami, eratkanlah semangat perpaduan di dalam kalangan para pembentang kami, hindarkanlah diri kami daripada perasaan keji sesama sendiri, cemburu nista, buruk sangka, iri hati, meninggi diri, sifat malas lagi lemah, tidak berdaya lagi kurang bermaya, dan segala sifat mazmumah yang pastinya menjatuhkan martabat kami, seterusnya menggagalkan hasrat kami dalam melahirkan generasi terbilang dalam kalangan kami. Allahumma hasin halatana siyasiyah wal iqtisadiyah wal ijtima'iyah ila ahsani halin innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma aminna fi watanina wa asli ahwalana wa asli zata bainana wa ulata umurina wa ghuz biyadina wa biaydihim ila ma fihi khairuna wa khairu watanana wahdina subulas salam wa sallallahu alaihi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.